disebar foto kononnya suspek kes bunuh Taman Pelangi. ...1,100 klinik kesihatan dan 146 hospital bakal dilengkapi unit khas penjagaan luka. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia N5 siaran Isnin 18 Disember 2017 bersama saya Nur Leila Muhammad Nur. Selain tajuk utama seperti biasa, lintas langsung negeri-negeri hari ini dimulakan dengan laporan dari RTM Johor bersama Nur Akila Arbain. Kemudian ke RTM Perlis bersama Muhammad Shah Hashim dan selepas itu kita bersama Imran Azmi Rosli di RTM Sabah dan diakhiri dengan RTM Sarawak bersama Gracia Vicky Chua. Setia bersama N5. Polis Johor meminta orang ramai menghentikan perbuatan menular maklumat. Kononnya polis telah menahan suspek kes bunuh di Taman Pelangi malam tadi. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Johor, Dato' Azman Ayub, maklumat berhubung tangkapan itu adalah tidak tepat. Jelasnya kes berkenaan masih dalam siasatan dan belum ada tangkapan dibuat. Dato' Azman Ayub mengulas maklumat yang tular di laman sosial Facebook dan aplikasi WhatsApp mendakwa polis telah menahan suspek kes bunuh itu beserta gambar dipercayai suspek kes. Malam tadi seorang lelaki berusia lingkungan 30-an mati ditikam dan dilanggar sekumpulan empat lelaki menggunakan sebuah kereta di sebuah stesen minyak di Jalan Sri Pelangi, Taman Pelangi. Kejadian berlaku kira-kira 7.30 malam ketika mangsa bersama-sama seorang wanita warga asing berusia 20-an yang dipercayai isterinya sedang mengisi angin tayar kereta di stesen berkenaan. Polis Bantuan Prasarana Malaysia Berhad berjaya memberkas 21 daripada 22 suspek yang terlibat dalam kejadian gangguan seksual yang dilaporkan sepanjang tahun ini. Dan terbaru, Polis Bantuan Prasarana Malaysia Berhad juga telah menahan 13 suspek kerana disyaki mengganggu penumpang di atas pengangkutan awam. Ketua Komunikasi Kumpulan dan Pemasaran Strategik Kumpulan Prasarana Lim Jin Aun dalam satu kenyataan media meyakinkan penumpang, Polis Bantuan Prasarana sentiasa mengadakan rondaan sama ada beruniform atau berpakaian preman di sepanjang rangkaian kendalian prasarana. Penumpang yang menjadi mangsa gangguan diminta menghubungi Polis Bantuan secepat mungkin bagi membolehkan suspek diberkas dan kejadian disiasat. Pada 14 Disember lalu, empat kes gangguan seksual dalam rangkaian rel Rapid KL telah tersebar menerusi media sosial dan menimbulkan kegusaran orang ramai. Mahkamah Majistret Temerloh hari ini menetapkan 18 Januari depan sebagai sebutan semula kes seorang pencuci yang didakwa membunuh seorang peniaga kedai makan yang juga sepupunya di Taman Temerloh Makmur pada 21 Oktober lalu. Majistret Najwa Hashim menetapkan tarikh itu bagi membolehkan laporan siasatan kes diserahkan oleh pihak pendakwaan. Pada 1 November lalu, Iskandar Zulkarnain Zulkifli, 26 tahun, dihadapkan ke Mahkamah Majistret atas kesalahan berkenaan. Iskandar Zulkarnain yang tidak diwakili peguam didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang jika sabit kesalahan boleh dihukum gantung mandatori. Dalam kejadian pada 21 Oktober lalu itu, seorang wanita, Robiatul Ain Mahmud, 27 tahun, yang merupakan seorang anak anggota polis, ditemukan meninggal dunia dengan kesan tikaman di rumahnya. Susulan itu, polis menahan suspek yang merupakan sepupu mangsa bagi membantu siasatan. Polis juga menemukan sebilah gunting dan pisau yang dipercayai digunakan dalam kejadian pembunuhan yang menyaksikan mangsa ditikam empat kali di bahagian muka dan sekali di bahagian dada. SPRM Melaka berjaya menyelesaikan kesemua siasatan kes melibatkan rasuah di negeri itu sepanjang tahun ini. Menurut pengarah SPRM Melaka, Penolong Pesuruhjaya Abu Talib Uthman, bagaimanapun beberapa kes masih menunggu keputusan daripada Timbalan Pendakwa Raya.
Jelasnya, tahun ini seramai 26 individu ditahan. Masing-masing 9 individu merupakan penjawat awam dan 17 lagi merupakan orang awam. Kita punya tangkapan tahun ini, tahun 2017, sebanyak 26 tangkapan. 9 orang kaki tangan awam dan yang bakinya adalah orang awam. Dah siasatannya telah selesai dan kita tunggu keputusan. Tambahnya, pihak SPRM sentiasa komited dalam memerangi rasuah sekaligus meletakkan SPRM sebagai sebuah agensi yang mesra rakyat dan digeruni perasuah. Beliau berkata demikian kepada media selepas Perhimpunan Bulanan Kerajaan Negeri Melaka di Aikroh. Dalam perhimpunan itu, sebanyak 24 agensi dan jabatan kerajaan melafazkan ikrar bebas rasuah. Di Mahkamah Session Ipoh, dua bekas pengarah sebuah syarikat didakwa atas pertuduhan pecah amanah membabitkan penukaran hak milik tanah syarikat berkenaan kepada nama mereka 6 tahun lalu. Azman Hanafiah, 42 tahun dan M. Sundara Rasu, 47 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan minta dibicarakan. Mengikut pertuduhan, kedua-duanya didakwa secara bersama ketika memegang jawatan sebagai pengarah syarikat rentak berpadu Piping Sendirian Berhad melakukan pecah amanah dengan cara menukar hak milik tanah syarikat berkenaan di Mukim Sungai Raya Kinta Perak kepada nama mereka. Perbuatan itu dilakukan di pejabat Chiu Gi Bu & Co. Ipoh Garden Ipoh kira-kira jam 9.30 pagi 8 April 2011. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Sabit kesalahan boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan dengan sebat dan boleh didenda. Hakim Nur Hashimah Khalid kemudiannya membenarkan kedua-dua tertuduh diikat jamin masing-masing RM50,000 dengan seorang penjamin. Selain itu, mereka juga diminta menyerahkan pasport dan melapor diri di balai polis terdekat sekali sebulan. Sebutan semula kes pada 23 Januari ini. Di Kedah, seorang bekas pembantu pegawai Teknik Telekom Malaysia dihukum penjara 12 bulan dan denda RM150,000 selepas mengaku salah atas dua pertuduhan meminta dan menerima rasuah. Tertuduh Muhammad Syukri Mat didakwa meminta wang suapan berjumlah RM20,000 daripada seorang kontraktor untuk memperakukan kerja disiapkan sempurna bagi projek rancangan tebatan banjir Sungai Kedah, Anak Bukit Pakej Kedua. Hakim Mahkamah Session Alusta Azman Abu Hassan menjatuhkan hukuman tersebut selepas mengambil kira pengakuan bersalah selain tertuduh telah insaf dan menyesal atas perbuatan yang dilakukan. Bagi pertuduhan pertama, Muhammad Syukri didakwa meminta wang tunai sebanyak RM20,000 daripada kontraktor Badli Shah Hamid sebagai upah kerana telah memberikan sebut harga bagi kerja-kerja pengalihan kabel jenis copper dan fiber optik berkaitan di Jalan Alusta Gunung Keriang untuk Telekom Malaysia dan sebagai upah memperakukan kerja. Bagi kesalahan ini, tertuduh dihukum penjara 6 bulan dan denda RM100,000. Manakala bagi pertuduhan kedua, bapa kepada tiga anak ini didakwa menerima suapan berjumlah RM10,000 daripada Badlisha di sebuah restoran nasi kandar di Alusta pada 21 September 2015. Bagi kesalahan ini, tertuduh dihukum penjara 6 bulan dan denda RM50,000. Hakim Azman bagaimanapun memerintahkan hukuman penjara dijalankan serentak bermula hari ini. Kesemua 135 penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan Masyarakat Tun Said sejak petang semalam dibenarkan pulang tengah hari tadi. Pusat tersebut ditutup secara rasmi pada pukul 1.30 tengah hari. Pegawai daerah Kota Belud Abdul Ghani Itam yang ditemui RTM di Kota Belud memberitahu penduduk terlibat dibenarkan pulang selepas pemantauan oleh pihak polis di kawasan terjejas mendapati keadaan beransur pulih dan selamat. Okey, alhamdulillah pada tengah hari ini kita dapati semua tempat-tempat yang terlibat dengan pemindahan ini iaitu 8 buah kampung sudah selamat selamat untuk mereka pulang lah. Jadi dengan ini kita hantar balik semua 135 orang mangsa melibatkan 69 keluarga
daripada 8 buah kampung. Bagaimanapun, pihak jawatan kuasa bencana daerah sentiasa bersiap siaga untuk berdepan dengan sebarang kemungkinan berikutan amaran cuaca hujan lebat dikeluarkan Jabatan Meteorologi di kawasan Pantai Barat sehingga 20 Disember ini. Sementara itu, pengarah Jabatan Perkhidmatan Kebajikan AM Sabah, Muhammad Nur Wahab, memberitahu satu pusat penyimpanan barang-barang bantuan bagi para penduduk terlibat bencana akan diwujudkan di daerah tersebut pada tahun hadapan. Telah merancangkan dengan kerjasama dengan Tuan Pegawai Daerah untuk mengenal pasti pusat pangkalan hadapan. Kita akan tempatkan barang-barang keperluan asas untuk mangsa bencana dan tidak perlu lagi mengangkat menghantar daripada Kota Kinabalu. Pusat tersebut bagi memudahkan pengagihan bantuan kepada penduduk terjejas. Sebanyak 1,100 klinik kesihatan dan 146 hospital seluruh negara bakal dilengkapi dengan unit khas penjagaan luka selewat-lewatnya tahun depan. Unit yang serba lengkap dengan kit penjagaan luka itu bakal memudahkan pesakit mendapat rawatan, terutamanya bagi mereka yang memerlukan rawatan luka yang serius. Perkara itu dinyatakan Penasihat Kebangsaan Kesihatan Prima, Profesor Dr. Hari Krishna K.R. Nair. Katanya unit yang serba lengkap dengan kit penjagaan luka itu bakal memudahkan pesakit mendapat rawatan, terutamanya bagi mereka yang memerlukan rawatan luka yang serius. Pelaksanaan unit khas tersebut juga dapat mengurangkan kos rawatan dan memendekkan tempoh rawatan bagi setiap pesakit. Sebab sebelum ni tengok dia pergi jumpa MA ke atau PPP ke apa semua tu, dan dia akan buat dressing, dia hantar aje. Sebab sampai sekarang dia akan ada proper team. That means pakar perubatan keluarga bersama dengan pegawai perubatan dia, bersama dengan nurse semua tu. So memang dia akan ada training apa semua tu, dia akan buat attachment dekat HKL semua tu, mana yang dekat kita, and then dia akan jaga luka dekat tempat tu. So and then kita akan collect data juga. Beliau berkata demikian selepas merasmikan seminar bengkel pencegahan kecederaan tekanan di Hospital Kuala Lumpur. Sebanyak 17 kit penjagaan luka diserahkan kepada wakil klinik kesihatan Kuala Lumpur termasuk Putrajaya. Bersua kembali, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak diberi sambutan rasmi di Pejabat Presiden di Colombo bersempena lawatan rasmi 3 hari beliau ke Sri Lanka. Perdana Menteri diiringi beberapa orang Menteri Kabinet tiba di Pejabat Presiden pada pukul 10 pagi waktu tempatan. Ketibaan beliau disambut Presiden Sri Lanka Maithripala Sirisena. Datuk Seri Najib kemudian memeriksa perbarisan hormat sebelum diperkenalkan kepada Menteri Kabinet negara itu. Sejurus selepas itu berlangsung mesyuarat empat mata antara Datuk Seri Najib dan Presiden Maithripala Sirisena. Ia disusuli dengan mesyuarat dua hala delegasi antara kedua-dua negara. Pelbagai isu kerjasama dibincangkan, antaranya mengenai rundingan perjanjian perdagangan bebas FTA. Karnival Hari Tandas Sedunia Peringkat Kebangsaan yang disambut di Mua serta pembangunan perumahan rakyat Johor antara pengisian dalam lintas langsung dari negeri itu petang ini. Terus saja kita bersama Nur Akila Arba'in yang telah bersedia di studio berita RTM Johor Bahru untuk perinciannya. Akila, teruskan. Bagi Angkasa Puri. Kesedaran untuk menjaga aspek kebersihan tandas, khususnya tandas awam, perlu dipertingkat dan dititikberatkan dalam kalangan pengguna. Ini kerana tahap kebersihan tandas di negara ini termasuk di Johor masih di tahap kurang memuaskan berdasarkan laporan dan aduan yang diterima. Menurut Timbalan Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Halimah Mohamad Saddiq, tanggungjawab menguruskan kebersihan tandas seharusnya tidak bergantung kepada pihak kerajaan semata-mata. Tegasnya, persepsi itu perlu diubah kerana amalan kebersihan dan menjaga kemudahan awam ini harus digalas bersama-sama masyarakat. Ini kerana sifat tanggungjawab pengguna memainkan peranan besar sekaligus meningkatkan imej negara bersih khususnya sebagai destinasi pelancongan. Saya agak persepsi ini akan dapat dibetulkan balik supaya pada tahun akan datang. Kerana bila bab membicarakan soal tandas seperti mana yang saya sebut, takkan dia menjadi tanggungjawab kerajaan dan pihak berkuasa tempatan. Dia sepatutnya menjadi tanggungjawab setiap ahli masyarakat yang ada, setiap rakyat. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Penutup Karnival Hari Tandas Sedunia Peringkat Kebangsaan di Dataran Tanjung Emas Mua. Kira-kira 5,000 pengunjung hadir memeriahkan karnival yang berlangsung selama 3 hari bermula Jumaat lepas.
Pelbagai aktiviti disediakan termasuk pertandingan Tandas Bersih Satu Malaysia yang menyaksikan 12 kategori dipertandingkan. Parlimen Tebrau dijangka mempunyai 11,311 unit perumahan rakyat Johor termasuk Rumah Mampu Milik Johor RMMJ menjelang tahun 2020. Angka itu sekaligus menjadikan parlimen tersebut antara kawasan paling banyak dibangunkan projek seumpamanya. Berdasarkan laporan Task Force Perumahan Rakyat Johor, 17 projek perumahan rakyat Johor di Parlimen Tebrau yang telah siap dan sedang dibangunkan. Ia melibatkan 671 unit perumahan komuniti Johor, PKJA dan 250 unit PKJB siap dibina sejak 2014, manakala 642 unit lagi adalah unit RMMJ. Bagi rumah yang sedang dibina pula, ia melibatkan 306 unit PKJA, 1,496 unit PKJB dan 1,398 unit RMMJ. Bagi pembeli, peluang memiliki kediaman berhampiran kawasan bandar dengan harga rendah adalah satu peluang kerana ia bukan sahaja meringankan kos sara hidup, malah mampu meningkatkan kualiti sosial masyarakat. Untuk bangsa Johor lah, saya seorang warga bangsa Johor yang masih muda dan berpeluang untuk memiliki hartanah dalam masa muda itu memang alhamdulillah. Yang telah banyak memberi peluang-peluang pembangunan di kawasan Taman Seri Indah, Taman Daya, telah memberi peluang kepada penduduk-penduduk sini yang tidak mempunyai rumah khususnya, jadi berpeluang untuk memiliki rumah yang selesa dan rumah sendirilah. Dalam pada itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tiram, Datuk Maulizan Bujang menggalakkan penduduk khususnya yang bekerja di Johor Bahru supaya segera mendaftar secara dalam talian sekiranya ingin memiliki kediaman mampu milik. Pemohon juga boleh memilih sendiri lokasi kediaman yang ingin dibeli menerusi permohonan dalam talian itu. Jadi dengan adanya pertumbuhan yang seimbang di antara kawasan komersial, industri dan juga perumahan, jadi peluang rakyat untuk berada ataupun menetap di kawasan tersebut amat luas. Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB bakal meraihkan sambutan ulang tahun penubuhannya ke-24 pada 1 Januari 2018. Pelbagai program diatur bermula 28 Disember ini sehingga kemuncaknya pada sambutan Ambang Tahun Baru 2018 yang bakal berlangsung di Dataran Bandaraya Johor Bahru. Datuk Bandar MBJB Amran Ihraman menjelaskan penganjuran ulang tahun ke-24 MBJB itu sebagai salah satu usaha pihak berkuasa tempatan memberi penghargaan kepada pelanggan khususnya warga Johor Bahru. Antara pengisian aktiviti sambutan ialah persembahan kebudayaan, pameran kesihatan, festival kemasyarakatan dan masakan. Turut diselitkan program berunsur keagamaan. Tapi kita akan teruskan juga pada minggu-minggu awal Januari itu dengan aktiviti-aktiviti yang berlainan. Kita akan melibatkan masyarakat dan juga ahli majlis dan juga pimpinan-pimpinan untuk bersama dalam majlis majlis tersebut. Beliau ditemui selepas rakaman program Suara Johor di Johor FM pagi tadi. Selain MBJB, agensi-agensi lain termasuk Johor FM dan pihak pemaju akan turut bekerjasama bagi memeriahkan sambutan ulang tahun itu. Laporan itu mengakhiri sumbangan bahan berita dari Johor petang ini. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita N5 selanjutnya. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Waalaikumsalam Akila, terima kasih. Dan saudara, seterusnya kita ke laporan negeri dari Perlis bersama Muhammad Shah Hashim di sana. Silakan Muhammad Shah. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Penguasaan bahasa Inggeris di kalangan pelajar sekolah di Perlis masih berada di tahap yang lemah. Sehubungan itu, beberapa aktiviti dan program dirancang kerajaan negeri bersama beberapa badan bukan kerajaan NGO bagi meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris pelajar. Ia dilihat selari dengan bajet negeri Perlis yang dibentangkan Menteri Besar minggu lalu bagi meningkatkan tahap pendidikan di negeri ini. Menteri Besar Perlis, Datuk Seri Azlan Man berkata, penguasaan bahasa Inggeris dilihat penting dengan peredaran zaman yang semakin berteknologi selain menjadi salah satu kelebihan sekiranya ingin mendapatkan kerja dengan syarikat terkemuka. Antara program yang dirancang ialah Learn English with Fun yang akan dijalankan oleh NGO Perlis dengan kerjasama kerajaan negeri. Kita akan mengadakan seperti kelas-kelas
bahasa Inggeris misalnya, kita dapati bahawa bahasa Inggeris ini memang amat lemah di kalangan pelajar di poli. Dan ini merupakan salah satu daripada inisiatif yang akan diambil oleh kerajaan negeri yang kerjasama NGO-NGO ini dalam meningkatkan lagi prestasi subjek-subjek ataupun mata-mata pelajaran tertentu di kalangan pelajar kita di negeri Perlis ini. Beliau berkata demikian selepas majlis penyampaian sumbangan Back to School kepada 400 pelajar sekitar Parlimen Kangar di Dewan Residensi Kangar Perlis. Sumbangan diterima daripada syarikat Cement Industry of Malaysia Berhad Sima bernilai RM92,400. Pihak berkuasa tempatan PBT perlu diperkasa bagi menghadapi cabaran yang lebih besar menjelang 2020 sebagai negara maju. Kesejahteraan rakyat serta kelestarian negara merupakan elemen penting yang harus ditonjolkan oleh setiap PBT. Presiden Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEX, Dato' Aziz Muda menegaskan, setiap kaki tangan PBT bukan sahaja perlu patuh pada peraturan dan undang-undang sedia ada, malah produktiviti dan integriti juga perlu ditingkatkan. Bagi pejabat awam muda ni, Dato' Sri, pejabat awam muda ni dia mungkin tak pernah menghayati apa yang berlaku pada tahun awal tahun 60-an, 50-an dulu, semasa zaman sukar. Jadi ini perlu kita buat. Dari segi kadar upah, laluan kerjaya, ini dari semasa-semasa kita kaji. Dan saya yakin kerajaan yang ada sekarang, kerajaan bawah pimpinan Tun Sri Najib ini, dia tak pernah tolak. Saya tak pernah berunding Tun Sri Najib ini, sepatah perkataan dia tolak pun tak pernah lagi. Cuma kemampuan, ada ke tidak ada, itu saja. Beliau ditemui media selepas perasmian Majlis Persidangan Perwakilan Tritahunan Kesatuan Kebangsaan Pekerja-Pekerja Pihak Berkuasa Tempatan Semenanjung Malaysia ANULE kali ke-26. Turut hadir Menteri Besar Datuk Seri Azlan Man yang merasmikan majlis berkenaan. Demi membela nasib bekas wartawan yang terpinggir, Saad Nordin melakukan kayuhan jejak wartawan di seluruh semenanjung Malaysia mencari golongan ini untuk dibantu. Beliau yang juga bekas wartawan sambilan media cetak dan elektronik suatu masa dulu terpanggil melakukan kayuhan ini selepas mendapat berita menyedihkan berkaitan bekas rakan-rakan wartawan. Kayuhan yang dimulakan beliau sejak 6 November lalu telah berjaya menemukannya dengan 48 bekas wartawan yang hidup dalam keadaan daif di seluruh negara. Sepanjang kayuhan, beliau menyaksikan sendiri rakan-rakan wartawan yang dahulunya pernah berjasa kepada negara dalam menyampaikan maklumat kepada rakyat hidup dalam keadaan menyedihkan. Sehubungan itu, beliau berharap golongan ini mendapat perhatian daripada pihak atasan khususnya yang pernah mengenali mereka. Perkara ini juga akan dibawa kepada Persatuan Bekas Wartawan yang berpusat di Kuala Lumpur. Antara bekas wartawan yang ditemui, Abdul Karim Muhammad, Abdul Hamid Muhammad dan Ras Muna. Ya, selesaikanlah permasalahan mereka. Kalau mereka tak ada rumah, kita bagilah rumah. Kan? Ha, itu saja. Kalau hidup dalam daif, kita bagilah sesuatu kerja yang boleh dia buat. Jual nasi lemak ke? Itu yang terbaik. Kesal dengan caki, cuma kesal sikit. Gila bekas wartawan, gila tinggal karya, orang dah tak kandang kita, luka kita lah. Tak tanya harga, ada lah sekerat jual macam tu. Kalau boleh macam program-program macam ni, kalau boleh dibuat, dia perlu sekali lagi kita jumpa lagi dengan rakan-rakan wartawan pasal nasib macam saya kata tadi lah. Nasib selepas kerja sebagai wartawan ni macam-macam. Laporan itu menutup perkembangan dari Perlis. Kembali semula ke Angkasa Puri untuk laporan N5 seterusnya. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Waalaikumsalam Muhammad Hashim. Terima kasih Muhammad Shah Hashim. Baiklah saudara, seterusnya kita ke Sabah bersama Imran Azmi Rosli di sana. Imran, silakan. Terima kasih Nolela. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Berikutan kejadian banjir di Keningau yang turut melibatkan rumah dihanyutkan air di pesisir Sungai Pampang. Kerja-kerja pembersihan kini sedang giat dijalankan. Untuk perkembangan lanjut, kita bersama wartawan Hector Zaimid. Silakan Hector.
Terima kasih kepada rakan tugas Imran Azmi Rosli di studio RTM Kota Kinabalu. Dan ketika ini saya berada di Kampung Pampang Keningau, lokasi teruk dilanda banjir kilat berlaku semalam apabila air sungai naik mendadak berikutan hujan yang berlaku sejak malam Sabtu. Dan berkesempatan untuk kita bersama pada petang hari ini adalah mangsa kejadian rumah yang dihanyutkan arus deras pada hari semalam. Dan bersama dengan kita Puan Halimah, mungkin boleh kongsikan kepada kita bagaimana kejadian ini mula-mula berlaku, silakan. Kejadian berlaku 16 hari bulan, start jam 12 malam, saya terima panggilan yang adik saya telefon, banyak rumah hanyut, banjir. Kemarin dia start lagi dalam pukul 3 begitu, 3.30 air naik, rumah kami hanyut. Memang tiada apa sudah dapat diselamatkan. Baik, terima kasih Puan Rahimah. Dan bersama dengan seorang lagi mangsa kejadian adalah Puan Rasma. Mungkin juga Puan Rasma boleh kongsikan kepada kita kejadian berlaku hari semalam. Pada malam Sabtu 11 malam air tu belum berapa naik. 11.30 air tu akan naik. Lepas tu 11.30 dia ada dua buah rumah hanyut. Petang tadi juga yang berhormat Tan Sri Datuk Seri Panglima Joseph Pairin Kitingan, Timbalan Ketua Menteri Sabah dan juga Menteri Pembangunan Infrastruktur telah pun membuat lawatan sulan kerja ke kawasan yang dilanda banjir, dan tinjauan serta pemantauan telah pun dilakukan. Dan apa yang diperkatakan oleh Tan Sri Joseph Pairin Kitingan, tindakan segera akan diambil bagi memastikan bantuan segera dapat diberikan kepada para mangsa kejadian. Setakat itu yang dapat kita kongsikan bersama dari Keningau Sabah mengenai kejadian ataupun susulan banjir di Sungai Pampang daerah Keningau. Hector Zaimid bersama juru kamera Dili Simon, kembali kepada rakan tugas di RTM Kota Kinabalu. Terima kasih Hector. Sementara itu mengulas mengenai kejadian 12 rumah dihanyutkan air di Keningau semalam, Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan mengingatkan orang ramai supaya tidak mendirikan sebarang struktur seperti rumah di kawasan berisiko bahaya bagi mengelak kejadian tidak diingini berlaku. Tan Sri Pairin yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur berkata 7 daripada rumah terlibat dihuni pendatang asing tanpa izin, sementara selebihnya milik warga tempatan dibina di kawasan berisiko iaitu pesisir Sungai Pampang. Sesiapa pun tidak harus buat bangunan apapun, bangunan perumahan terutama sekali di tengah-tengah sungai. Walaupun pada ketika mereka buat perumahan itu tiada air, ini bahaya. Karena di negeri Sabah ini iklim dia memang ada musim banyak hujan lebat turun dan berlebihan, dan boleh berlaku banjir di mana-mana. Beliau ditemui media selepas menerima kunjungan perpisahan daripada Konsul Jeneral Indonesia di Kota Kinabalu, Ahmad D.H. Irfan, di pejabatnya di Kota Kinabalu. Tambah Tan Sri Pairin, pemantauan juga akan diperhebat oleh pihak berkaitan pada masa akan datang supaya struktur rumah yang dibina di kawasan berisiko bahaya dapat dirobohkan. Pusat pemindahan sementara di Dewan Masyarakat Tun Said Kota Belud ditutup secara rasmi tengah hari tadi selepas kesemua 135 penduduk yang ditempatkan di pusat berkenaan dibenarkan pulang hari ini. Untuk perkembangan keadaan semasa di daerah berkenaan, kita bersama wartawan Olivia Serina Chong. Silakan Oli. Terima kasih Imran. Ketika ini saya bersama dengan pemangku OCPD Kota Belud, ASP Ong Kian Tok dan Major Khairul Anwar bin Abdul Ghaffar, Ketua Petugas dari ATM. ASP Ong akan memberikan butiran lanjut berkenaan laporan banjir di Kota Belud. Silakan ASP. Salam sejahtera serta selamat petang. Dengan ini saya mensahkan satu banjir kilat telah berlaku di Kota Belud pada jam pada kemaling lah semalam lah 17 hari bulan Disember jam 8.30 malam lah, di mana PKOB dan PKTK telah diaktifkan. So semua agensi yang telah lapor di PKTK daripada semua agensi kerajaan lah, bila saya total up jumlah selama lebih kurang 92 orang lah. So
Mangsa-mangsa telah dipindah, yang telah dipindah, jumlah mangsa yang telah dipindahkan ke pusat pemindahan Dewan Tun Sai adalah 135 orang. Dan pada jam lebih kurang 13.45 hari ini, iaitu tadi lah, di mana PKOB dan PKTK telah ditutup. Semua mangsa telah dihantar balik ke rumah, memandangkan cuaca sudah beransur baiklah. Air sungai. Bacaan pala sungai sekarang itu menunjukkan penurunan. So untuk pasukan penyelamat semua agensi yang terlibat masih dalam mood kesiapsiagaan lah, standby lah. Itu sahaja daripada saya. Thank you. Terima kasih SP. Kembali ke studio bersama Imran. Terima kasih Olivia. Dalam perkembangan berkaitan, Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani sedia salur bantuan kepada para petani yang terjejas banjir termasuk di Kota Belud baru-baru ini. Timbalan Menterinya Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman berkata pihaknya masih menunggu laporan penuh mengenai kerugian yang dialami petani di daerah berkenaan. Kita akan beri perhatian dan juga pertolongan kepada mangsa-mangsa banjir di mana juga. Jadi yang berlaku kalau baru ini berlaku di Kota Belud, kita akan buat kajian, ya, perincian, dan dari situ nanti kita baru tentukan apakah bantuan. Beliau ditemui media selepas menghadiri Majlis Rumah Terbuka Krismas, anjuran Pejabat Parlimen Pensiangan dengan kerjasama kawasan Rukun Tetangga KRT Pensiangan di Sok. Hadir sama Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup. Dalam pada itu, Tan Sri Kurup yang juga ahli Parlimen Pensiangan menggesa rakyat untuk menjadikan sambutan sesuatu perayaan sebagai wadah berkongsi kegembiraan serta platform mengeratkan hubungan kerajaan dan rakyat di peringkat akar umbi. Jadikanlah sambutan perayaan Hari Krismas 2017 dan Tahun Baru 2018 ini sebagai asas untuk mengukuhkan iltizam dan perpaduan sekaligus menolak sebarang pengaruh negatif. Sentimen sama turut dikongsikan pengunjung yang hadir ke majlis berkenaan. Sangat gembiralah berhari Krismas pada hari ini. Ini lebih memupuk lagi perpaduan pada semua kaum. Ini memang kita nampak semua rakyat dari mana-mana tingkat semua pun datang. Ini tetap memang satu tanda yang baik untuk perpaduan. Sangat-sangat menggalakkan kerana saya tengok begitu terbuka sekali dan tidak melihat posisi keagamaan masing-masing, tetapi mengeratkan perpaduan di antara satu dengan yang lain, saling menghormati. Turut diadakan penyampaian sumbangan barangan keperluan harian dan wang ringgit kepada warga emas dan kanak-kanak serta persembahan hiburan. Mukim Sinagang yang semakin membangun dan padat dengan penduduk wajar dinaik taraf sebagai sebuah daerah kecil. Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Sairin Karno berkata, status sebagai daerah kecil penting agar perancangan teratur dan pembangunan lebih pesat dapat dilaksanakan di mukim berkenaan yang terletak dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Liawan di Keningau. Pihak berkuasa di daerah Keningau, khususnya pejabat daerah, diminta bekerjasama dengan pemimpin setempat bagi menyediakan keperluan bagi merealisasikan cadangan menjadikan Senagang sebagai daerah kecil. Datuk Sairin yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Liawan bercakap kepada pemberita selepas merasmikan majlis menandatangani nota kerjasama tagal Kampung Senagang di Keningau. Terdahulu ketika berucap, beliau berkata Kementerian Pertanian dan Industri Makanan sentiasa menyokong segala usaha Jabatan Perikanan Negeri memulihara dan membangunkan sistem tagal di negeri ini. Ia selaras dengan matlamat kerajaan untuk mencapai sasaran dasar agro makanan negara 2011-2020 iaitu 700 tagal menjelang 2020. Sementara itu, Timbalan Pengarah Jabatan Perikanan Sabah Godfrey Kisi berkata, sejak tahun 2002 sehingga kini sebanyak 544 sungai di negeri ini telah ditagal dengan lebih sejuta benih anak ikan dilepaskan. Mengenai MOU tersebut, katanya ia telah dimulakan pada 2015 di Nabawan melibatkan pelbagai faedah seperti bantuan pembinaan tandas, pondok rehat dan sesi perkongsian maklumat tagal. Baik saudara, sekian dulu bahan berita N5 dari Sabah petang ini. Kembali bersama Nolela di Angkasa Puri. Silakan. Imran, terima kasih. Baiklah saudara, seterusnya kita ke Sarawak pula bersama Gracia Vicky Chua di sana. Silakan Gracia.
Terima kasih Nolila di Angkasa Puri. Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Hujan lebat sejak awal pagi tadi mengakibatkan beberapa kawasan sekitar Bandaraya Kuching dinaiki air pada satu hingga ketinggian tiga kaki. Antara yang terjejas Kampung Sungai Nada, Kampung Temenggung Haji Gobel, Kampung Pulau Ulu dan Kampung Sinar Budi Baru. Tinjauan RTM di Kampung Pulau Ulu mendapati terdapat segelintir penduduknya masih membersihkan rumah mereka yang dinaiki air. Menurut Ketua Kampung, Kampung Pulau Ulu, Haji Hassan Idik, banjir kali ini antara yang terburuk dalam tempoh 5 tahun apabila kira-kira 70 buah rumah terjejas dengan anggaran 200 penduduk. Paparitan yang tak sempurna yang ada di kawasan projek Dohana ni. Jadi walaupun di sebelah seberang sana, paipar itu teratur, tapi tersekat di antara sebelah projek Dohanan. Air lambat keluar sebab paparitan tersumbat. Tambahnya, meskipun kampung itu pernah dilanda banjir kilat, air akan mulai surut setelah hujan berhenti. Namun situasi kali ini berbeza kerana setelah hampir 4 jam hujan berhenti, air tidak surut sepenuhnya. Nak si dapat diselamatkan, kebanyakan harta benda si dapat lah, cuma nak dokumen penting aja dapat diselamatkan. Kami terpaksa nunggu air yang ada reda sikit, tapi dah dangga sampai ke pagi, saya dah reda-reda. Jadi kata orang, tak mau dibuka juga sebab takut motosikal berendam dalam air. Jadi kami orang apa menyelamat apa-apa yang patut nak didapat nak diselamatkan. Sementara itu, sebuah pusat pemindahan dibuka di daerah kecil Subuyau kira-kira pukul 12 tengah hari tadi bagi menempatkan 61 penduduk terjejas banjir. Menurut Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sarawak, Kolonel Mohtar Samad, penduduk terjejas tersebut ditempatkan di Dewan Kampung Lutong Semangan. Penduduk yang terjejas adalah dari Kampung Lubuk Meranti melibatkan 17 buah keluarga. Jelasnya pusat pemindahan itu dibuka ekoran hujan lebat sejak semalam menyebabkan kawasan kediaman mereka dinaiki air. Dalam pada itu, Kenal Mota mendedahkan beberapa buah kampung di kawasan rendah di Semarahan turut mengalami peningkatan paras air. Kawasan yang berisiko terbabit termasuk di Kampung Pelaik, Sungai Batu, Rembus, Jegoi dan Kampung Baru. Berdasarkan apa yang telah mereka bincangkan dalam mesyuarat bencana peringkat daerah di Semarahan, kita peringkat bahagian di Semarahan dan penglibatan penduduk kampung, anggota APM, agensi-agensi penyelamat yang lain, pihak JKM, pihak agensi-agensi yang lain telah diberikan taklimat ataupun tanggungjawab awal memastikan segala maklumat yang ada. Bila mendapati maklumat daripada KMKK ataupun Ketua Masyarakat Ketua Kaum itu mengatakan hujan lebat, pihak agensi-agensi utama kita telah pergi ke kawasan untuk memastikan keadaan itu berlaku. Manakala tinjauan RTM di Kampung Jegoi Semarahan yang turut terjejas mendapati penduduk telah membuat persediaan dengan membina penempatan sementara untuk berlindung sehingga mendapat arahan untuk berpindah sekiranya situasi semakin buruk. Yang di tangga kita, kami mula siap pantau untuk banjir lah. Kami tu si dapat keluar dari rumah sebab area kami dah ada mesyuarat dengan APM, dengan jabat daerah. Mun keluar pun mengikut prosedur sidaknya, SOP sidaknya. Mun dapat dikeluar, kami keluar. Mun si keluar, kami stay aja. Sistem kabel rakyat satu Malaysia, SKRIM, diyakini akan membantu memacu pertumbuhan gaya hidup digital dan pertumbuhan ekonomi digital di Sarawak. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Wapping berkata, SKRIM merupakan sebahagian inisiatif kerajaan untuk menambah baik ketersediaan dan kualiti akses internet di Sarawak. Jelasnya, SKRIM merupakan projek usaha sama di antara Telekom Malaysia Berhad, TM dan Kerajaan melalui Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Ia merupakan projek yang sangat penting dan dialu-alukan untuk menyediakan perhubungan Sarawak dengan dunia luar bagi mencapai status negeri maju menerusi ekonomi digital. Adanya capaian internet yang lebih baik adalah diharapkan dapat berbagai program yang sedang dilaksanakan seperti usahawan, izrki atau berbagai program lagi yang akan dilaksanakan di masa hadapan
bertujuan untuk memperbaiki taraf hidup masyarakat dengan meraih peluang pendapatan di dalam digital. Ketua Menteri menyatakan demikian pada pelancaran Scream di Kuching. Sementara itu, pengerusi TM Tan Sri Datuk Sri Dr. Sulaiman Mahbub berkata sistem kabel yang mempunyai tiga lokasi pendaratan di Sarawak iaitu di Kuching, Bintulu dan Miri bertujuan mempertingkat sambungan kabel dasar laut domestik setiap ada di antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Ia juga bagi memenuhi keperluan pertubuhan jalur lebar pada masa hadapan. Skrim sepanjang 3,800 km itu mempunyai kapasiti awal 4 terabyte sesaat dan boleh dinaik taraf kepada 12.8 terabyte sesaat. Kabel dasar laut ini mendarat di 6 lokasi iaitu Mersing, Kuching, Bintulu, Miri, Tanjung Aru dan Cerating. Loji hidrogen pertama Sarawak akan menggunakan teknologi dari China. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Jori Tunopeng berkata berbanding teknologi dari Jerman, teknologi China yang sudah 17 tahun menghasilkan produk tersebut jauh lebih murah. Katanya pembangunan industri hidrogen Sarawak ini akan memberi laluan kepada pembinaan pengangkutan awam termasuk bas dan transit aliran ringan LRT. Tanpa memperincikannya, Ketua Menteri berkata loji tersebut berkemungkinan besar akan dibina di Kuching. Beliau memberitahu demikian dalam ucap tamanya pada Majlis Perpisahan Konsul Jeneral Republik China yang terutama Fu Jijun di Kuching. Fu Jijun yang berkhidmat sebagai diplomat di Sarawak sejak 18 Januari 2016 bakal berpindah tugas ke tempat lain. Mengenai hubungan dua hala Malaysia-China, Datuk Pentinggi Abang Johari memberitahu perubahan lanskap ekonomi China memberi kesan positif pada Sarawak terutamanya usaha ke arah ekonomi digital yang sedang rancak di negara tembok besar itu. Sebanyak 17 kawasan hitam di negeri ini akan menjadi tumpuan sepanjang 15 hari Ops Selamat bersempena perayaan Krismas. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak, Datuk Pahlawan Muhammad Zuraidi Ibrahim berkata, kawasan itu diklasifikasikan sebagai berisiko berdasarkan statistik kadar kemalangan termasuk kemalangan maut. 17 kawasan hitam itu masing-masing membabitkan 4 jalan di Kota Semarahan dan Seriaman, Lawas 2, Bau 2, Mukah 3 dan masing-masing 1 di Serikai dan Lubuk Antu. Datuk Pahlawan Muhammad Zuraidi berkata pada sidang media selepas merasmikan majlis pelancaran Ops Selamat bersempena perayaan Krismas di Batu Kawar, Kuching. Dalam pada itu, beliau memberitahu sebanyak 18,180 kes kemalangan jalan raya direkodkan bagi tempoh Januari hingga November tahun ini. Ia menunjukkan penurunan sebanyak 135 kes atau 0.7% daripada 18,315 kes yang dicatatkan pada tempoh yang sama tahun lepas. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Pahlawan Zuraidi mahu selain memberi fokus kepada aspek keselamatan jalan raya, kadar jenayah terutamanya pecah rumah dan samun turut dapat dikurangkan ke tahap yang paling minimum sepanjang operasi dilaksanakan. Program Laman Komuniti yang dianjurkan oleh Pustaka Negeri merupakan satu inisiatif untuk membentuk pemikiran masyarakat ke arah sasiah yang lebih teguh. Ketua Pegawai Eksekutif Pustaka Negeri Rashid Abul Hassan berkata menerusi aktiviti menanam tanaman tersebut, ia dapat menyemai dan membina sikap bertanggungjawab dan mempercayai satu sama lain. Ini kerana sayur-sayuran yang ditanam di laman komuniti itu merupakan tanggungjawab semua pihak. Tambahnya, laman komuniti yang diusahakan di kawasan pustaka itu juga antara lain untuk mendidik dan mengeratkan hubungan silaturahim antara masyarakat setempat selain sebagai bank makanan kepada masyarakat. Rashidah memberitahu pemberita selepas program laman komuniti di Pustaka Kuching. Beliau juga mengalu-alukan lebih ramai lagi masyarakat setempat untuk turut serta dalam menyumbang benih sayuran, herba, buah-buahan dan bunga untuk memperbanyakkan lagi tanaman di laman itu. Kemasukan ke program laman ini adalah percuma namun terhad kepada 10 lot sahaja. Jadi setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih.
Pengisytiharan Majlis Bandaraya Iskandar Puteri MBIP menggantikan Majlis Perbandaran Johor Bahru Tengah MPJBT pada 22 November lalu oleh Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar antara detik bersejarah dalam pentadbiran negeri Johor bagi tahun 2017. Ia bermula pada 10 September lepas apabila Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan menyempurnakan pelancaran logo MBIP di dasar laut Pulau Mensirip Taman Laut Sultan Iskandar Mersing. Imbasan 2017 bersama-sama Raden Muhammad Azwan. Perbaikan kawasan pentadbiran seluas 40,000 hektar pengisytiharan MBIP pastinya membawa dimensi baru dari segi ekonomi terhadap lebih 750,000 penduduk di kawasan berkenaan. Kedudukan MBIP yang terletak dalam wilayah Iskandar juga menjadikannya pihak berkuasa tempatan PBT yang memiliki akses laluan paling mudah di Johor dengan 6 akses dari Rebuh Raya Utara Selatan dan laluan keling kedua. Selaras penaiktarafan itu, MBIP membawa misi memberi perkhidmatan lebih efisien seiring perkembangan projek berimpak tinggi dan bertaraf global di kawasan itu. Meliputi kawasan taman-taman perumahan yang ada, iaitu sebanyak 27 buah taman-taman perumahan. Tapi kita ada lagi 40% kawasan yang belum dibangunkan. Maknanya potensi kita itu begitu luas. Begitu saya rasa ini akan memacu ekonomi negara. Kemudahan dan keselesaan warga penduduk MBIP juga tidak dilupa. RM20 juta ringgit diperuntukkan tahun depan bagi kerja-kerja penyelenggaraan, kemudahan awam seperti laluan pejalan kaki, pondok bas, jejantas dan landscape. Projek pendidikan kelestarian alam sekitar turut diberi keutamaan. Di kawasan kita ni Iskandar Puteri terdapatnya Sungai Segudai. Jadi kita dalam rancangan untuk membuat satu rancangan kawasan khas lembangan Sungai Segudai. Di mana kita akan buat pemilihan pelantikan konsultan dan kita akan mengkaji daripada datangnya punca-punca pencemaran tersebut. Bagi warga penduduk MBIP, mereka berharap lebih banyak peluang pekerjaan diwujudkan di samping menyediakan peluang ekonomi baru bagi mengimbangi kos sara hidup selain menambah baik infrastruktur dan perkhidmatan sedia ada. Saya harapkan, kita mengharapkan bahawa ianya menjadi pemangkin kepada kawasan, bukan hanya kepada kawasan Iskandar Puteri tetapi di kawasan Johor Bahru secara keseluruhannya. Perkhidmatan bas dan pengangkutan awam untuk kemudahan penduduk-penduduk pergi kerja ke sekolah ke, dan saya harap benda ini akan majulah, bagus. Dapat lagi membuka peluang pekerjaan, peluang ekonomi, memajukan lagi kawasan di dalam Majlis Pembenaran Iskandar, Majlis Bandaraya Iskandar itu sendiri. Pengisytiharan MBIP sebagai bandaraya ke-14 di Malaysia dan kedua di Johor selepas Johor Bahru menjadi gambaran ia bakal berkembang menjadi sebuah daerah pembangunan paling terancang berorientasikan keperluan masa depan. Radin Muhammad Azwan melaporkan untuk RTM. Seramai 150 kaki tangan dan pengurusan tertinggi Amanah Raya Berhad, Amanah Raya, melafaz ikrar bebas rasuah IBR bersama Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Wisma Amanah Raya. Upacara melafaz ikrar itu diketuai Pengarah Urusan Amanah Raya Adnan Mat Yusof sambil disaksikan Pengerusi Amanah Raya Tan Sri Sabarudin Cik dan Pengarah SPRM Kuala Lumpur Datuk Han Chi Rul. Menurut Adnan, IBR diadakan bagi meningkatkan rasa tanggung jawab pengurusan dan warga kerja Amanah Raya dalam memerangi gejala rasuah bermula daripada pembudayaan amalan integriti. Ia juga bagi menyampaikan mesej kepada masyarakat bahawa kakitangan Amanah Raya komited melaksanakan tugas dengan telus. Okay, this is something at this point of time kita tak ada lagi ISO yang berkenaan dengan pencegahan rasuah. This is something that we would like to look at supaya kita bebas rasuah. I think it's a good idea untuk kita masukkan unsur-unsur ISO dalam elemen pencegahan rasuah tu dalam kita punya proses pekerjaan kita. Tapi insyaAllah by next year, I think we should include that element of ISO dalam pencegahan rasuah tu.
Majlis turut menyaksikan upacara menandatangani IBR oleh Pengarah Urusan Amanah Raya diikuti Pengurusan Tertinggi Anak Syarikat Kumpulan Amanah Raya dengan disaksikan Pengerusi Amanah Raya dan Pengarah SPRM Kuala Lumpur. Selain IBR, beberapa inisiatif telah dilaksanakan sebelum ini sebagai bukti Amanah Raya mementingkan aspek integriti buat warga kerjanya. Antaranya Pelan Integriti Amanah Raya PIA yang dilaksanakan pada 2006 dan Kod Etika Perniagaan Amanah Raya Kobe pada 2007. Meningkat dan rakyat kini lebih mampu memilih kereta berjenama, terutama jenama luar negara. Itu antara faktor yang menunjukkan rakyat di negara ini menikmati taraf hidup yang lebih tinggi walaupun dikatakan dibayangi kesan kenaikan kos sara hidup. Nur Hidayu Samsudin meninjau kaitan kuasa beli rakyat dengan peningkatan jualan kereta pada ketika nilai mata wang negara ringgit dikatakan sedang jatuh. Menurut statistik yang dikeluarkan Persatuan Automotif Malaysia, MAA, jualan kereta di negara ini Oktober lalu meningkat lebih 6,000 unit atau hampir 15% kepada lebih 47,000 unit berbanding bulan sebelumnya. Jenama kereta luar negara seperti Toyota mengungguli jualan kereta di negara ini yang meningkat lebih 42% dan diikuti jenama Mitsubishi. Satu lagi jenama luar negara iaitu Honda meningkat 14.7% di belakang Produa yang meningkat hampir 15%. Manakala kereta jenama negara Continental semakin mendapat pilihan seperti Renault yang meningkat lebih 100%. Trend ni akan berterusan. Berterusan dan mengikut kemampuan lah dan kehendak pembeli-pembeli lah. Selalunya kalau kereta pertama dia tak mampu, dia beli kereta yang lebih murah seperti Proton dengan Pro 2. Tapi yang selepas tu dia pun adalah minat untuk meningkatkan lah kereta yang lebih mahal sikit tapi yang boleh mampu dibayar. Selain tahap kemampuan yang meningkat, pelbagai tawaran selepas jualan yang menarik mendorong pembeli memilih jenama luar negara selain khidmat nasihat bank yang diberikan sebelum pinjaman kenderaan diluluskan. Kalau nak dapat pinjaman sewa beli ni susah sangat. Dia tengok kemampuan pembeli tu sama ada dia boleh bayar. Dia keluarkan kos-kos yang perlu dibayar tiap-tiap bulan. Lepas tu dia tengok net gross income tu. Sama ada net gross income tu mampu untuk membayar duit hutang bulanan pinjaman tu untuk kereta-kereta. Bank tu dah buatlah itu anggaran tu lah. Walaupun terpaksa memilih kereta nasional sebagai kenderaan pertama mereka, beberapa orang ditemui RTM tetap mengakui pilihan kedua mereka adalah kereta berjenama dari luar negara. Kalau ikutkan harga dan trend market Malaysia, kalau ikutkan harga untuk kereta nasional dah sama saing dengan harga kereta import lah. Jadi why not untuk rakyat Malaysia memilih kereta Proton yang kualiti dia lebih dah standing dengan hak kereta import. Kalau ikut pendapat saya lah, saya lebih prefer kepada kereta tempatan lah. Pertamanya tempatan ni kereta dia sebarang lebih murah dan lagi semudah dapat lah. And then kalau macam kita tahu barang tempatan ni kita kat mana-mana spare part boleh dapat. Compare kalau kita Continental, certain brand, kita hanya boleh dapat dekat satu tempat sahaja. Proton lah, kereta jenis Proton. Itu lebih mampu milik lah. Itulah yang mampu milik, memandangkan kos hidup sekarang ni tinggi kan. Kalau antara kereta import dengan kereta tempatan sekarang dah lebih kurang. So kalau diberi pilihan, mana nak ambil? Kereta tempatan lah. Tempatan jugalah. Sebab? Sebab mungkin lebih murah, lepas tu jimat kot. Jimat dari segi minyak lah. Jimat dari segi minyak. Biarpun harga tinggi, perancangan yang rapi perlu dibuat agar pembeli tidak dibelenggu masalah hutang yang serius. Tren pembelian kereta kini terus meningkat. Pembeli kini mempunyai pilihan untuk membeli jenama yang mereka minat dengan tawaran harga yang lebih kompetitif. Nur Hidayu Samsudin untuk TV1. Baiklah saudara, bagi mengikuti laporan cuaca, kita bersama Nur Farha Abdul Halim di Jabatan Meteorologi. Silakan.
Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Masih lagi bersama saya Farah Halim dari Met Malaysia untuk info cuaca petang ini. Seperti biasa, kita mulakan info cuaca terkini dengan melihat paparan carta angin. Corak tiupan angin kini masih lagi bergerak dari arah timur laut menuju ke rantau negara kita dengan kelajuan yang kuat sekitar 60 km sejam. Berikutan dengan kehadiran ribut tropika Kaitak yang kini melanda di sekitar barat Manila, Filipina, dijangkakan akan mula bergerak ke arah barat daya menuju ke rantau negara kita dalam tempoh 1 hingga 2 hari lagi. Dan kehadiran ribut tropika ini telah memberikan kesan yang signifikan ke atas rantau negara kita, terutamanya meliputi perairan Sarawak dan juga negeri Sabah yang meliputi bahagian Kudat, pantai barat pedalaman serta wilayah Persekutuan Labuan dengan kelajuan yang agak kuat sekitar 50 km sejam. Sehubungan dengan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah mengeluarkan amaran cuaca buruk di mana hujan lebat beserta angin kencang yang dijangkakan berterusan berlaku di sekitar negeri Sabah, meliputi bahagian Kudat, pantai barat dan semua bahagian pedalaman kecuali daerah Nabawan, Sandakan, Beluran, wilayah Persekutuan Labuan dan juga Sarawak yang meliputi bahagian Limbang serta Miri. Manakala amaran cuaca waspada di mana hujan lebat beserta angin kencang boleh berlaku dalam tempoh 1-2 hari lagi di sekitar negeri Sabah meliputi bahagian pedalaman Nabawan, Sandakan, Sandakan, Kinabatangan, Tongod serta negeri Sarawak yang meliputi bahagian Kuching, Samarahan, Serian, Sri Aman, Betong, Mukah, Sibu dan juga Bintulu. Dan kedua-dua amaran ini dijangkakan akan berterusan sehingga 20 Disember 2017. Berikutan dengan keadaan angin kencang dari timur laut ini, Jabatan Meteorologi Malaysia juga telah mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora bagi kategori ketiga bagi di sekitar kawasan perairan yang ditandakan dengan warna merah di mana ketinggian ombak boleh mencecah lebih daripada 4.5 meter dan kelajuan boleh mencapai lebih daripada 60 km sejam. Seterusnya, amaran angin kencang dan laut bergelora kategori kedua dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia bagi kawasan perairan yang ditandakan dengan warna jingga di mana ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter dan kelajuan angin boleh mencapai sehingga 60 km sejam. Amaran kategori pertama masih lagi dikekalkan di sekitar perairan Tengah Samui di mana ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 3.5 meter. Dan kesemua amaran ini dijangkakan akan berterusan sehingga 21 Disember 2017. Keadaan angin kencang dan laut bergelora ini berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan termasuklah pekerja yang bekerja di pelantar minyak, aktiviti menangkap ikan, perkhidmatan feri dan juga semua aktiviti rekreasi laut serta sukan laut. Seterusnya, kita balik ke paparan imej gemar radar untuk melihat tinjauan semasa. Dapat diperhatikan hujan di 1-2 tempat kini sedang berlaku di negeri Terengganu, Pahang dan juga negeri Perak yang dijangkakan akan berterusan sehingga awal malam nanti. Manakala di negeri Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan hujan seribut petir lebih aktif tertumpu di sekitar negeri Sabah yang bertumpu di bahagian Kudat, pedalaman dan pantai barat serta di hampir keseluruhan negeri Sarawak pada ketika ini. Dan keadaan ini dijangkakan akan berlanjutan sehingga malam nanti. Sekian saja info cuaca untuk kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca di bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang malam nanti. Saya Farah Halim, Assalamualaikum. Nasional 5, 18 Disember berakhir di sini. Saya Nur Lila Muhammad Nur. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.